Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak payah pergi sini. Waalaikumsalam. Oke. Hari ni kita akan buat jagoan dia part 2. Okey, kali ni mak saya dah dapat kelambing warna putih. Ah, warna putih dulu. Buat sini. Sabar. Ni. Mengisytiharkan dulu. Oh, istihar. Okey. Dengan ini mengisytiharkan raja-raja. Dengan ini mengisytiharkan kena buat pattern. Ya. Ya. Bukan yang dia lain. Apa dia? Nak ambil ni ya. Oh, macam tu ke nak ambilnya? Pakai. Dia pakai. Pakai. Pakai tu. Jangan ketat, nanti cekik. Banyak cantik.
salah. Jauh ni tak jauh. Okey. Salah kaki mak. Ah, nampak? Jangan sini. Sini. Oh, bele, bele, bele. Okey. Hiya, cepat. Dekat sana. Contoh, contohlah mak pegang kan. Mak kena pegang ni dah kayak melanting. Ya. Sini eh. Tarik kaki bawa belakang. Dia ya, sedih, Mak. Gini. Tak ada, itu lain itu. Mak kena tarik belakang kaki sini, Mak, eh. Tekan ni dulu. Ya, tekan stokin dulu. Masuk balik. Kaki, kaki Mak kena belakang. Kaki kena belakang. So, sebab. Dekat sangat. Ah, macam tu lah. Ya ke? Mana nak pukul dekat sangat? Okay. Ayah pergi belakang sikit. Okey. Sudah. Nampak ke? Tak. Nampak kaki je lah. Jangan kau dekat cepat sini. Ya, lu sempat macam tu lah. Ulan bang kau cepat sini. Aku kati lah. Eh, ya ni. Dulu. Kat. Apa kat? Fisio pula.
Okay, pattern seterusnya. Pattern, ini pattern. Kalau pattern? Oh, pattern. Pattern. Oh, okay. Okay, jarak sikit. Okay, mula-mula je pattern. Lupa. Sekejap. Ya. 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 Oh, nak macam tu juga lah. Taklah sakit kita lah, Mak. Macam tu. Oh, okay lah, boleh ajar lah. Ni uli bukan jangan kan. Ya, ke sini. Stop. Oh, bengak. Okey lah. Tak boleh ngak, ada tangan. Bagi kita balik. Balik yang campak. Oh? Campak akan dah sikit. Campak. Siu! Okey, uli buat sini macam tadi. Tak, okey, buat sini, buat sini. Uli buat sini. Just lah, semua kau boleh cepat. Buat apa? Okay, sini, sini. Sini. So, boleh kaki mak tu. Okay, oh. Sekali mak kat sini lah. Stop. Ow! Gitu lagi ya? Sekali. Satu, dua, tiga. Ya! Macam tu. Okay. Itu tu dia, lepas tu? So, orang tu jatuh lah. Okay. So, mak empat lah dia. Mak jatuh lah kakaknya nanti. Tak payah jatuh betul. Tak pun nak jatuh betul pun tak ada tak payah. Ha? Buat apa ni? Buat macam tadi pun buat. Oh. Ha? Ha? Kena. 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 Nak benda nak buat apa sebenarnya ni? Biar sini. So, mak pusing ke tepi lah. Sini? Ha, so, mak kaki mak sini. Ha? Pergi masuk kat sini. So, mak tarik lah. Itu. Bila mata tadi orang tu jatuh. Bila orang tu jatuh, dia kalah. Ha, bila dia kalah, menyerah diri. Bila menyerah diri, polis tangkap. Bila polis tangkap, masuk lokap. Bila masuk lokap, dia ingat Allah. Bila ingat Allah, masuk syurga. Oh, amin. Okay, satu-satu. Ya. Ya. Cuk. Itu kalau orang pandai, ya. Tunggu-tunggu. Ya. Ya. Wah, dia jatuh. Rasanya sampai di sini tadi kot sudah kepenatan. Banyak main daripada berlatih. Okey, last. Okey, kaki. Okey, kaki pula. Satu, dua, tiga. Betul tak? Betul tak? Betul tak? Betul. Macam ni. Ya. Tak nampak kaki. Uli menampak kaki macam tu. Tinggi sangat. Okey. Pak sepak. Boleh sini. Mau sini. Sini ah. Boleh buat sini. Tu macam tu. Okey. Sekarang. Au, bunyi sakit. Okeylah, bila kita pasal sini saja. Pasal sini saja. Tangan dah terplay out. Cak! Kenapa sangat berlakonnya? Itu saja video kita hari ini. Okey. Yang baru sampai video yang baru sampai ni eh. So, korang jangan lupa tengok kandang 2 dekat YouTube. YouTube apa? Seni Sezaman Legacy Production. So dia akan keluar tak tahu lah bila. Bulan Ramadan. Mungkin lah kat. Coming soon. Okay. So korang tengok yang saya lakukan. Okay. Itu saja. Okay. Saya akan beritahu watak saya. Watak saya Farid. Assalamualaikum. Watak saya Cik Maimun. Dah.